setting balik sound system dalam ni, checking speaker semua, kita rombak semua mixer, kita gunakan digital. Alhamdulillah. Hari ini kami di Auditorium Institut Sosial Malaysia. Kami akan melakukan tugasan. Apa dia? Kita upgrade, kita tukar sistem daripada analog yang lama kepada digital. Kami akan memunggah main rack sistem. Okey. Kerja-kerja pemunggahan sistem sedang jalankan. Okey. Kami checking ke semua speaker yang sedia ada. Kemudian kita buat routing balik, kita tapping dan kita patching kabel semula. Dan kita akan tuning semua speaker. Kita akan selaraskan sound. InsyaAllah kami melakukan tugasan bermula pada hari ini. Terbaik. Suara okey. Sesi test dan checking mic tu dia. Test 1. Orang tengah testing. 3, 4. Dalam keadaan lapar. Dah lah hari Ahad, kena kerja. Alhamdulillah, setelah kami selesaikan tugasan kami, setting balik sound system dalam ni, kita letak subwoofer, kita routing balik, checking mic balik, checking speaker semua, kita rombak semua mixer, kita gunakan digital. Alhamdulillah, bunyi sound yang terbaik dalam dewan ni. Apapun, terima kasih kepada mereka yang telah mempercayai servis kami daripada Abar Business and Services. Terima kasih.